Datuk Kupaloh ataupun nama sebenar beliau Syed Abdul Rahman Al-Idrus rahimahullah, seorang ulama yang terkenal lah di negeri Terengganu, ulama Rabbani yang mana beliau merupakan keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datuk Kupaloh ni kalau kita ziarah makam Datuk Kupaloh di Terengganu, dekat makam tu dia ada list lah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasab dia sampai kepada Datuk Kupaloh ni. Datuk Kupaloh waktu zaman awal 90-an dulu, Datuk Kupaloh ni lahir tahun 1817, meninggal dunia tahun 1917. Hayat dia panjang lah 100 tahun. Waktu awal-awal tahun 19 tu, di mana tahun British mula menjarah lah, mula masuk ke negeri Perak, mula masuk ke negeri-negeri. Kalau kita perasan, negeri Terengganu ni antara negeri yang lambat mendapat campur tangan British. Sebab apa? Sebab negeri Terengganu mempunyai dua insan yang hebat, iaitu Sultan Zainal Abidin III dan Syed Abdul Rahman Al-Idrus rahimahullah, iaitu Tok Kupaloh. Dua orang ni sangat-sangat digerungi oleh British. Okay, actually kalau kita tengok, banyak tokoh-tokoh Sultan, bila diorang ni hebat, diorang ni ada pendamping, iaitu ulama' yang Rabbani. Kalau kita tengok, Sultan Muhammad Al-Fatih ada ulama' bernama Syamsuddin Al-Wali rahimahullah yang menjadi pendamping setia dia. Kalau kita tengok, Sultan Kelantan pun dengan Tuan Guru Nur Abdul Aziz. Kalau Sultan Zainal Abidin I dengan Tokku Pulau Manis Syekh Abdul Malik. Okey, banyaklah Sultan-Sultan yang kita tengok ada pendamping ulama' di samping dia menjadikan mereka hebat. Satu kisah yang menarik yang menyebabkan British takut dengan Tok Kupaloh ni, pada tahun 1919 barulah British berjaya campur tangan dalam negeri Terengganu. Betapa hebat seorang pemimpin dan seorang ulama Rabbani ini. Okey, Tok Kupaloh. Satu kisah yang mana British ni kena game lah istilah dia. Terciduk. British terciduk kena dengan Tok Kupaloh ni. Satu hari British jumpa dengan Sultan Zainal Abidin III. Dia kata kami nak tanah di negeri Terengganu. Kata Sultan Zainal Abidin III, negeri Terengganu ni ada tuan dia. Minta kepada tuan dia. Siapa? Tok Kupaloh. Okey, British pun minta dengan Tok Kupaloh tanah, sebuah tanah di Bukit Besar kalau tak salah saya. Tok Kupaloh cakap, kamu nak tanah? Boleh. Ambil tanah kat belakang rumah saya, ambil sebanyak-banyaknya. Letak dalam kapal kamu, bawa balik ke Inggeris. Perh! Memang terciduk. Kini ulama' Melayu kita cakap macam tu dengan penjajah British. Sempoi je. Memang diorang rasa sangat-sangat marah lah. Lalu, diorang nak bangun daripada kerusi, tanda protes. Dengan kuasa Allah, kerusi yang geng-geng British ni duduk tadi, bila diorang bangun, terlekat dekat punggung diorang. Lalu apa Tok Kupaloh cakap? Hai, tadi nak tanah, sekarang nak kerusi aku pula. Memang terbakar lah geng-geng British ni. Memang diorang sangat-sangat marah lah dengan Tok Kupaloh dengan Sultan Zainal Abidin III. Sebab dah minta cara baik, tak boleh. Dia buat satu angkatan nak serang Terengganu. Dan Sultan Zainal Abidin III sediakan meriam, sediakan ketenteraan lah. Menyebabkan British gerun dan takut. So no wonder diorang tak dapat nak kacau negeri Terengganu waktu hayat Tok Kupaloh rahimahullah dan Sultan Zainal Abidin III rahimahullah. Okey, apa jasa Tok Kupaloh? Yang pertama, Tok Kupaloh ni dia terlibat secara langsung dalam menggubal undang-undang tubuh negeri Terengganu, iaitu Itqanul Muluk Bitadili Suluk. Kemudian Tok Kupaloh ni juga seorang ulama yang melahirkan pejuang-pejuang kemerdekaan yang lain, meniupkan semangat jihad kepada Datuk Bahaman, Tok Gajah, kepada Mak Kilau dan beberapa lagi pejuang lain hasil tangan didikan daripada Tok Kupaloh. Okay, jadi kita banyakkan pembacaan untuk kita kenal, sebab negara kita sangat kaya dengan tokoh-tokoh ulama, tokoh-tokoh perjuang Islam yang membantu kemerdekaan tanah Melayu, yang menyebabkan Inggeris pun takut dengan mereka. Bukan kerana batang tubuh mereka, tapi sudah pasti kerana kealiman dan cinta mereka kepada Allah SWT dan Nabi Muhammad SAW.